antara MBM Malaysia Berhad Hartanah adalah sebuah one bedroom service apartment yang beralamat di Menara Inspirasi nombor 30 Jalan 1 Palat 65A off Jalan Tun Razak 50400 Kuala Lumpur. Harga rezap RM580,000. Motion start in count of 3. Auction started. You can bid now. RM580,000 by the only bidder. Second calling. Final call. No more bid. Tujuan harga rezap RM580,000 to the only bidder EB35002.